Hai, brother. Hai. Jangan nangis. Tak ada nangis lagi. Tak kau. Kita sewa motor untuk ni je lah.
Tidur dah beli tepung malam ni. Ambil lah dengan hadap kan. Belajar pada Cepat lah sebelum sampai. Kita minta ikan bilis mata biru. Ada awet dalam tu lawa siap. Serius lah? Tanya lah nombor telefon. Ha? Tanya nombor telefon. Saya ni pakai baju kurung pun. Baju burung? Baju kurung ke baju burung? Baju kurung. Baju kurung, baju burung ni. Siap. Tanya lah nombor telefon. Dah plan benda tu. Tanya lah nombor telefon, oi. Tak apa, tawakal lah. Tawakal tak dapat.